dah sampai Sepang. Reach Sepang. Okay, today is a drag day. So let's make a vlogging right there today. Sepang drag day. Bro, I punya team dekat dalam. Kalau suruh dia mai hantar jauh. Apa saya suruh pakai ni tiket untuk kereta 20. Ah, boleh boleh. Ya ya ya, dekat dalam. Ha. Nanti apa tu marshal untuk SIC akan marah. Ah, I tahu. Faham, faham, faham. Kita charge untuk kereta parking saja. Ah, oh, boleh boleh. Dalam bayar sini. Dalam tak ada dah. Okey okey. RM20 bayar kat saya. Ah, okey okey. Okey, terima kasih. Alright, so what's up guys, kita sudah sampai di Sepang. Already reach Sepang, okay. Right now, we are going to see all those drag car, okay. Yang ini semua bukan race car lagi. Bukan drag car, ni kapak je. Hello, Boon. Apa macam? Tolong pakai, Zat. Oh, steady, sorry lah, lakam video lah. Tak boleh pakai. Ni kawan baik aku ni. Ni tangan pada besar lah. Sudah pukul berapa sampai? Kediam lah lu. Kau yang kau lah. Belum. Kau dah pukul. Kau dah pukul ya. Pukul 9 lebih ya. Sekarang sudah pukul 5 tu. Steady. Nasi pun belum makan lagi tu. Tium tiu. Sini ha. Awak sama tu sejak kira bepul ni. Let's go. Yes. Pas kira macam kamera. Lock up amin. Oh, kau bateri. Ramai oh, sport car ni ah, baby sejak ai tahu ni bo lo. Tu kan si ai kita ya. Wan apa jibe meh? Mau lain aku. Hello brother. So sekarang kita tiba di Sepang. Actually, wah, kuat lo. Tak dengar lo. Kau ngah dia bu, kau ngah dia. Ini drag race. Ini bukan drag race. So orangnya tak banyak sangat lah, tapi kereta banyak. Sekarang ada jamnya. Teknikal maupun perfect. Hey! Ah! Hey! Hey! Stop! Sebuah kumpul daripada suatu garas yang berada di lintanan terbabas dan kini masuk ke sini. Dan nampaknya respon ini sudah masa-masa daripada SIC dan juga masa daripada MSC sedang cuba membuat respon ini. I don't want to come perubahan ini senang, tapi sebenarnya tak senang ya. Yang semestinya kami berikan yang terpalu, yang hebat, yang luar lupa. Anda betul-betul tunggu. Oh, CLA 45 apa tu?
tiup ye nak boh. Tadi ang papa yang video nak layak aku sen. Ah ang ah. Woi, woi, pai sih lah. Tadi hingga. Hingga, hingga. Malah hingga. Ah, lut, ai. Boleh, boleh. Mana? Lu kebe ya, lu kebe ya. Oh my. Okey, cak ini lah. Tu inilah emia tim. Ah. Woi, wah, hilang boh. Ah, tiup hilang dia tu. Hei, bun ah bun. Ini dia kuih horse power. 400 lebih. Bos, ini berapa second? 13.1. Tunggu orang 3 jam, hujan dah stop. Sekarang nak start race balik. Dengan tolak kereta sudah nak start. Already 10:30, they are still running right there. I don't think so fast lah. I think it's until very very late already. I'm not sure, okay? Because usually drag car, you know lah, they need to wait and then reverse and then testing like this. So now it's already 10:30. I need to head back lah. Have a fun ride. Bye bye everyone. Woo! That's all for this videos today vlogging, okay? It's just a vlogging show you all how they ride like this and then how's the situation right here, right now. So whatever, it's getting dark. You also cannot see me already. Oh. Welcome back to my RGB car. So that's all for this videos guys today. Bye bye!